Jadi nak memartabatkan bahasa Melayu ni macam mana? Banyak caralah. Bagi saya merupakan jihad peribadi saya. Jadi ustaz lah, jihad. Saya semenjak dahulu lagi sudah lama dan saya cuba menulislah. Untuk tapi tak siap-siap pun. Saya berjuang dalam kita berbahasa Melayu ni seboleh-bolehnya kita berikhtiar untuk menggunakan kata-kata asli atau asal bahasa Melayu. Tadi saya dengar Datuk ke satu majlis flag off. Apa benda ni? Tak ada ke perkataan Melayu untuk flag off? Takkan bendera angkat? Tak adalah. Tapi apa makna flag off? Perasmian, bukan? Ke perasmian satu majlis. Ataupun nak memulakan satu majlis. Jadi saya, jihad saya lah. Dan saya nak berkongsi satu kisah benar ni. Beberapa tahun yang lepas saya diminta oleh seorang menteri, menteri Melayu, menyediakan ucapan bagi beliau. Ya, saya buat. Nah, saya bagi tiga contoh saya. Saya pegang pada prinsip jihad saya. Gunakan perkataan Melayu seboleh-boleh. Saya guna perkataan cendekiawan untuk merujuk pada orang pandai. Menteri tak nak. Menteri tukar dengan intelektual. Saya guna perkataan frasarana untuk maksud kemudahan asas. Menteri tukar infrastruktur. Saya guna premis. Saya guna landasan. Menteri suruh tukar premis. Mana jati diri kita? Bahasa Melayu, mana Melayunya? Dan 2-3 hari lagi Ramadan. Dulu buka puasa, sekarang dah ganti iftar. Mana jati diri tuan-tuan dan puan-puan sebagai orang Melayu? Bahasa Melayu, mana Melayunya? Mengapa perlu perkataan solusi? Tak ada perkataan Melayu. Penyelesaian lah. Di UKM tempat saya kerja, durasi pengajian dia. Mengapa perlu durasi? Tempoh lah. Maknanya, kalau tak boleh, kita gunalah perkataan Inggeris macam stem kan, di jabat pos. Kalau tak guna stem, takkan nak tunjuk lidah dengan mana kita guna perkataan stem? Natijahnya, jangan kita gunakan perkataan Inggeris dengan sewenang-wenangnya. Hari ini saya bertanya di banyak tempat, apakah perkataan asli Melayu untuk deposit? Bayar sebahagian dahulu untuk keseluruhannya nanti. Ada yang boleh, ada yang tak boleh. Ada orang kata cagaran. Cagaran tu jaminan. Cengkeram. Ha, ada orang tak tahu dah. Cengkeram. Ha, jadi, itulah cara kita memartabatkan bahasa Melayu. Gunakan perkataan asli, kita cari. Kita ikhtiar. Dan hari ini kita cakap tentang penyakit. Ada orang dah tak tahu. Kolera tu dalam bahasa Melayu tu apa? Taun. Okay, barangkali saya berhenti dululah kalau tak. Terima kasih bagi